Seperti mana-mana video, inilah video terakhir. <laughs> Seperti kebanyakan YouTuber-YouTuber lain, saya beli sebuah kereta untuk buat konten. Okay, ini adalah sebuah kereta Proton Persona tahun 2009. Ha, uh, high spec lah sebab ada disc brake. So nanti kita akan buat pusing-pusing tengok kereta ni keadaan dia macam mana saya dapat pada harga yang sangat bargain dan kena dengan keadaan kereta ni engine very smooth gearbox very smooth brake not very good power steering like that so senang kata banyak projek yang kita akan buat dan kita akan ikut buku untuk buat video-video untuk tutorial dan berbagai-bagai lagi untuk kereta ni. Saya tak boleh nak cakap banyak sebab benda ni pun susah nak cakap bukan bidang saya. Saya memang bidang otomotif tapi saya jarang buat enjin dan saya tak pernah lah bawa keluar enjin. Jadi apa saja yang saya buat untuk kereta ni itulah first time saya buat untuk diri saya sendiri. Jadi untuk tengok kereta second hand ni apa yang anda kena buat semestinya anda kena cari kereta tu pernah accident ke tak lah. Jadi first saya tengok dekat dia punya frame depan memang tak ada. Ha, tapi pun tak ada kesan accident sangat. Pintu ada sikit. Bonet pun ada sikit. Tapi sikit je lah. Dia tak adalah hentakan yang sangat kuat. Dia macam ada tuk gitu. Ha. Jadi boleh acceptable sebab sesuai dengan harga dia. Yang mana kita akan share kan. Bila dah habis semua mengenai kereta. Kita akan listkan daripada harga beli kereta sampailah apa saja yang kita dah betulkan dan kita juga akan buat projek yang mana kereta ni ada masalah aircon aircon tak sejuk langsung gas kosong dan kita akan jadikan dia presa elektrik dan banyaklah kita nak buat testing lepas tu kan ok first kita kena tengok radiator dia jadi sepanjang perjalanan saya sejauh lebih kurang 50km tadi enjin tak ada overheat tak ada apa-apa masalah maksudnya memang dia punya Penyajukan enjin Tak ada masalah Jadi yang ada sekarang Bila kita tengok kat dalam Cap dia Air dia dah bertukar putih lah Jadi Apa first step yang kita kena buat adalah Kita kena flushing So flushing yang sebenar Bukannya tembak air pipe Tapi kalau ikut buku Kita masuk Kita buang air lama Masukkan air baru Panaskan Lepas tu sejukkan Buang air Sampailah air tu Clear sepenuhnya Ha, barulah kita masuk coolant yang kita nak ha, Itu dia punya step by step dia Okay, itu first yang kita kena buat Settlekan penyejukkan engine sebab kita akan Settlekan bahagian engine ni semua And then, like always Camp pro semestinya Leaking pada cover engine Itu memang normal 2 tahun sekali, 3 tahun sekali confirm nah, Lepas tu kita tengok Dia punya air filter Air filter kereta sadai semestinya Wajib buka lah so, kita akan tukar baru dan kita akan bersihkan semua benda. Dan apa yang saya perasan juga, brake dia agak spongy. Maksudnya minyak dia dah agak lama, tak pernah tukar. Dan apabila saya belok, saya perasan dia macam ada power, tak ada power. Ada power, tak ada power. Ha, macam tu, dia melawan-lawan macam tu. Jadi, semestinya ada masalah pada power steering. Nanti kita tengoklah dia punya detail-detail, dia punya Boot apa yang rosak Suspension Belakang ada something wrong Sebab bila bawa Langgar ni Dia biluk macam ni. Ha, So semestinya ada bocor lah Belah kiri Belakang And then Dalaman Tip top bag. Tip top Dalaman Jom kita tengok dalam hmm. Cakap pasal dalam ni Bagi saya lah Untuk kereta Yang berumur Sekarang ni 2005 Kereta ni 2009 16 tahun Condition dia tip top Anda boleh tengok headlining dia Bersih Tak ada tanda merokok Walaupun dia adalah pernah merokok And then Dashboard semua bersih Radio dah tukar Android Tapi Saya rasa Android ni tak lama Saya akan tukar balik jadi lain lah Lepas tu Dia punya aircon masih ok Dia punya button tu masih ok Steering kat sini Semua functional Meter Everything functional Kecuali meter minyak petrol lah kita minyak penuh nah, Tapi dia punya minyak tu indikator menunjukkan tak ada minyak Okay so situlah And then biasalah kalau kita second hand mesti ada barang-barang owner yang lama Tisu lah Kapet lama lah nah, Ni kita semua akan tukar yang baik punya lah Kerusi masih elok Kerusi masih elok bang 16 tahun bang Odometer sekarang 130,000 km Baru 130 harap-harap tu odometer yang tak diganggu lah logiknya tidak lah so nanti kita akan buang logo-logo yang ada kat kereta ni lampu dekat dome light ni kita tukar baru pasang original saya lebih suka original saya tak suka ubah-ubah suai so barang-barang owner yang lama ha, menarik ni kita bengkel dapat ni ni jackpot bang ha, ni jackpot Okay, banyak kerja lagi kita nak buat ada radio kita nak kena tengok wiring lah tengok ada speaker yang tak hidup and then apa lagi, apa lagi yang tak ada cukup semua dalam ni semua perfect, wiring ok tak ada masalah engine check light tak ada ABS ok haa ni kisah yang kat belakang saya owner ketiga untuk kereta ni kereta ni kerusi dia sedap sedap kecil lah, persona memang kecil belakang eh adalah ruang empat jari kat sini. Saya tinggi satu tujuh kosong. Selesa. Memang selesa. Agak tinggi sikitlah kaki. Tinggi sikit kaki. Dalam rasa bersih betul. Tapi bersih macam mana pun kereta tu tetap second hand dan kita akan buka semua ni dan kita akan bersihkan betul-betul dashboard semua cabut. Everything kita cabut dan kita akan bersihkan bersih-bersihnya tapi kekal original ha, kita tak ada ubah-ubah lah kalau asalnya tak ada uh, kulit kita tak tukar lah ada kulit ni bantal-bantal ni semua kita akan buang ni ha, ni, ni selalu patah kan ha, nampak ni tak patah tau tak patah Ah, ha, untuk bahagian belakang Cik <laughs> ni no comment lah Yang ni saya rasa saya akan buang Tapi tengoklah macam mana Kau nak cakap pasal cat uh, Cak nak cakap elok tu tak lah Tapi ah uh, boleh lah takde lah karat-karat sangat normal uh, So pernah accident kat sini So kat sini ada tanda accident Kat sini ada tanda So sini pernah cat Bumper pernah cat uh, And then ni Lampu Persona famous dengan masalah lampu problem Owner dah siap tukar Lampu ni mahal tau RM500, RM600 Kita buka bonet dia bonnet dia besar. Ha, tapi itulah masalah persona ni ada satu benda. Bonnet besar, bukaan kecil. Ha, so kalau anda nak bawa barang besar, nak masuk dalam ni memang tak muat lah. Jadi, this is the best lah. Ha, ni barang-barang owner kat dalam memang banyak. Memang kita akan buang semua. Dan exhaust, kalau anda tengok exhaust ni. Exhaust memang kita akan tukar yang original lah. Saya tak nak bising-bising ni. Okay, buat masa ni. Ceritanya buat masa ni. Ha, mungkin kereta ni kita akan buat kereta projek. Mungkin kita akan tukar ECU dia. Mungkin kita akan buat macam-macam kat kereta ni. Yang penting sekarang tujuan beli kereta ni adalah untuk belajar pasal enjin, pasal suspension, tuning tu, tuning ni macam mana kita nak welding ke, nak mengecat ke maybe, nak main audio ke, nak belajar wiring ke. Semua. Ini kereta yang kami akan gunakan untuk belajar semua benda. Dan kalau setakat belajar sendiri, kita akan share kan mana penonton-penonton baru lah seronok kan ha, baru seronok kita buat sama-sama boleh komen-komen apa yang kami salah buat apa yang anda nak kami buat yang penting apa yang anda nak buat sebab kita beli kereta ni buat video kereta ni untuk anda penonton cikgu kereta yang penting anda happy kami pun happy ok anda tengok ni ini ada kapek lagi tau oh. tak pernah kacau masih ni ha. Ni apa lagi ni? Macam-macam dah kat dalam ni. Bang, tengok ni bang. Bang, tengok bang. Owner. Buku asal ada lagi. ya, ha. Owner's manual. Ah ha, sebab kita buat aircon kan? So, kita terus cari bahagian aircon. Refrigerant. Ha, untuk anda yang suka pasal aircon ni, eh, kita kan buat aircon kan? Mesti anda selalu buat aircon. Tengok dia tulis. Refrigerant. 550 to 600 gram. Nampak? 550 sehingga 600 gram. Kalau anda pakai persona lama, masukkan 550 hingga 600. Wajar pun sama. 550 hingga 600. Ada tulis dalam buku eh. Bukan saya cakap eh. Dalam buku manual. Sebelum ni, ramai yang tak tahu. Ramai yang masuk 450. 400 gram. touch cup Sebab tu kereta persona anda tak sejuk. Bila datang cikgu kereta, baru sejuk. Sebab, gas ikut spek. Alright. So, jom kita tengok kat side profile. Okay, yang ni kita panggil set profile. So, kalau anda tengok pintu ni confirm lah. Pintu ni confirm sebab bila kita ketuk, bukan bunyi besi. tu bunyi simen. Beza dengan sini. Ni bunyi besi. Ni bunyi simen. Ni pernah accident. Ni pernah accident. Dengar ni. Okay. Ni bunyi besi. Ni bunyi simen. Ok. Tak apalah. Kena dengan harganya. Ingat kita akan share. Tak tahu episod ke berapa ni episod pertama alright so ni nampak ni ha, ni bukti pernah accident so ada crack so ni bunyi besi dengar ni ni bunyi besi ni bunyi simen ni bunyi besi ni bunyi besi betul ni bunyi simen harap-harap boleh bezakan lah so bumbung masih bunyi besi masih bunyi besi Good news Kereta tak pernah kebalik lah at least Dan cermin pun kalau kita tengok Masih lagi original Yang ni tak pasti Yang ni dah pernah tukar So eh, Boleh lah Alright jom kita tengok Brake belakang Kereta ni datang Dengan Tayar bersaiz 17 inci Besar bang 17 tu so. Minyak memang kuat lah nanti kita akan tukar saiz yang kecil sikit siapa yang nak rem ni roger lah yang tebal lagi masih tebal lagi tu so, kita akan guna dulu rem ni kita tak akan tukar lah ini semua keendak keperluan dah install lepas tu yang kita tengok dalam ni dia punya brake disc memang dah makan habis so brake disc kita akan tukar brake pack kita akan tukar semua ikut spek asal original kita nak pasang Bosch ke ha mungkin tak tahu mungkin pasang Bendix ke tak tahu So kalau kita dapat Sponsor kan Sponsor kan ha, Roger lah Okay So kat dalam ni Dia punya suspension ni Memang dah bocor lah Sini ada bocor sikit Sana memang dah habis Bukan sangat bocor Dah kering So kita akan servis semua brake Sebab brake adalah benda yang Agak penting So kereta nak bergerak Semestinya perlu brake Bukan sangat engine Kita perlu bergerak Dan berhenti dengan selamat So kita akan Servis Ni dan suspension lah Lepas tu enjin pun kita akan servis semua. Uh, lagi apa lagi yang kita nak tengok kat sini? Tak uh, ada apa dah. Ini simple je. Ini kerja simple. Suspension belakang adalah antara yang owner boleh buat sendiri. Belah depan agak payah sikit tapi belah belakang agak senang. Jom kita tengok tayar depan. So tayar depan pun sama. Pakai 17 juga. Rim yang sama. Dia bukan jantan, oh, ni jantan betina. Rim ni jenis jantan betina maksudnya depan dia nipis yang belakang dia tebal. Hanya agak susah sikit lah so, kalau kita nak swap ke apa ke. Uh, yang ni memang saya tak suggest untuk orang biasa. Yang ni kalau orang yang kaki kereta boleh lah pakai rim macam ni. Sebab dia akan ada cost extra sebab kita nak pindahkan tayar depan belakang nak buat X semua tu kan. Ha, uh, jadi ni tak boleh lah. Uh, so nanti suspension depan pun kita akan check ada bocor ke tidak. Tapi tadi bawa macam okey lah. Uh, Brake depan masih elok ha, Tapi kita akan buka dan servis Kita akan tengok dia punya piston semua Ada jam ke apa ke Mungkin belah depan nampak okey, Belah dalam kita tak pasti So air air wiper semua ada Bumper Jom kita tengok bumper Cerita pasal bumper ni kan Saya ni memang bukan kaki ubah suai kereta Saya memang suka original Kereta saya semua original Bumper macam ni memang logik lah pecah anda boleh nampak dia memang dia bukan carbon fiber dia fiber tu so kalau langgar apa pun dia akan pecah dia akan berlobang macam tu sebab dia pecah bukan dia crack ke apa tu so kat atas ni semua ada crack memang banyak lah masalah dia lampu masih cantik mungkin baru, mungkin bukan baru nampak macam baru bukan, baru dia tukar mungkin dalam 3 tahun yang lepas masih elok lagi that's all nak cerita kat depan kondenser pun dah repot banyak Memang confirm tukar baru. By the way, kita memang akan tukar satu set lah ikon sebab kita nak pakai kompresor elektrik. Tapi sebelum tu kita akan ambil data-data untuk sebelum dan selepas supaya anda dapat tahu sebenarnya logik ke pakai kompresor elektrik pada kereta biasa. Apa bumbu baswaya yang kita perlu buat selain pasang kompresor. Adakah kita perlu bateri yang lebih besar? Adakah kita perlu alternator yang lebih besar? Itu semua kita akan jawab nanti pada episod-episod yang seterusnya. Jadi tekan butang subscribe dan like lah like sikit video ni belanja lah like, like sikit first saya perasan bateri bateri ni salah saiz eh ni saiz 40 so pakai 60 and then aa, yang saya perasan air radiator dah tukar colour dah jadi colour putih minyak power steering dah start kurang so kita kena cari apa yang bocor dan saya dah nampak ada bocor dekat bawah ni lepas tu power steering pump pun nak kena-kena check sama ada boleh servis ataupun tidak dia punya brake master pump punya ni pun dah bocor. Jadi uh, dia punya minyak hitam pun. Uh, hari tu masa saya beli saya dah check dah. Aircon tak ada. Aircon gas habis. Gas habis terus. Ticket pun tak ada. Memang takkan hidup lah ceritanya. So nanti kita akan check aircon. Uh, tapi aircon tu last sebab aircon tu bukan perlu untuk bergerak. Tapi kita akan ambil betulkan jugalah. Uh, dan uh, ramai yang minta benda ni. Aircon ni kalau bocor boleh tampal tak? Ramai yang tanya macam tu jadi kita akan praktis untuk tampal pada cooling coil ke pada condenser kita akan praktis itu pun nanti ada pada episod-episod yang seterusnya yang penting ABS semua hidup lah kalau nak tanya apa-apa lagi tanya je nanti ya tanya je kat bawah seperti mana-mana video inilah video terakhir tak tak okay. ni adalah endingnya terima kasih kepada semua penonton cikgu kereta dan supporter-supporter cikgu kereta selama ni datang ke bengkel kami untuk buat aircon jadi mungkin konten kali ni agak berbeza berbanding konten-konten biasa kita nak tarik penonton-penonton yang baru macam mana pun anda sebagai owner kereta marilah belajar sama-sama bersama cikgu kereta saya akan buat beberapa kelas mengenai aircon kereta dan kita akan improve sebanyak mungkin. Terima kasih sangat-sangat kepada semua penonton Cikgu Kereta. Sehingga ke tahap ni. Sehingga tahap kami boleh beli kereta ekstra. Untuk ajar mengenai kereta anda. Saya sebenarnya Cikgu Perdua. Tapi mahal sangat. Sampai RM6,000-RM8,000. Ini okey lah. Tak mahal sangat. Besar-besar. Sedap-sedap. Jadi. Kalau anda ada apa-apa soalan. Tuliskan kat ruangan komen. Saya Afiq daripada Cikgu Kereta. Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.